Redmi Note 8 Pro sebuah peranti yang agak kontroversi yang mana kali ni Redmi menggunakan chipset dari MediaTek iaitu MediaTek Helio G90T untuk gaming. Assalamualaikum dan hai. Jadi dalam video kali ni kita nak tengok sejauh mana MediaTek G90T ni boleh pergi. Adakah dia sesuai untuk gaming-gaming berat ataupun dia masih lagi panas macam MediaTek yang lain. Jadi kalau nak tahu kena tengoklah video ni. Jadi jom kita mula. Redmi Note 8 Pro ditawarkan dengan dua jenis varian iaitu 6GB RAM 64GB memory dengan harga rm ringgit dan satu lagi kita ada 6GB RAM 128GB memory dengan harga RM1169. Beza 100 untuk 64GB RAM saya rasa better macam beli yang 128 kan. Tapi kalau nak tengok ada sesetengah kedai yang dah turunkan harganya iaitu untuk 6GB RAM 64GB memory ke kita RM969 yang mana saya rasa memang berbaloi lah kalau nak beli kan. Jadi kalau kita tengok dari segi spesifikasi sebenarnya Redmi Note 8 Pro ni berbala untuk dibeli sebabnya dia ada sebuah chipset untuk gaming dan apa yang menarik lagi lah dia ada kamera 64 megapiksel kalau tengok dari segi spesifikasi yang bagi saya dia ada bateri 4500 mAh dengan 18 watt dan dia ada segalanya lah untuk sebuah peranti mid range dan tak lupa juga dia ada screen full HD plus yang mana bagi saya itu sangat cantik kalau nak beli sebuah peranti macam ni walaupun dia tak menggunakan screen jenis AMOLED. Okey, first kali nak tengok dari segi rekaan dan kalau tengok bahagian belakang ni yang ini saya beli warna putih tau dia seakan pelar dekat bahagian belakang ni cuma bila terkena lampu dia macam warna merah sikit dia ada dua lagi warna iaitu warna hitam dan juga warna biru tapi yang tu dia tak nampak macam menyelah sangat macam warna putih ni dan rekaan yang menarik kat sini ialah dia punya kamera yang mana dia ada dekat bahagian tengah kalau tengok kat sini tapi semua kat bahagian tengah ni bukan kamera yang paling bawah tu ialah fingerprint sensor jangan tersilap kamera lagi satu dekat bahagian tepi yang bersebelahan dengan flash ni kalau nak nampak lah dia sedikit kecil jadi dekat bahagian atas kita ada IR blaster dan juga mic dekat bahagian kiri kita ada sim slot yang mana sim slot ni menyokong sim hybrid sama ada satu sim serentak dengan satu slot memory card ataupun dua sim serentak dekat bahagian bawah kita ada headphone jack kita ada USB type C kita ada mic dan juga speaker dekat bahagian kanan kita ada butang kawal bunyi dan juga butang kuasa dekat bahagian belakang kita ada empat kamera quad camera iaitu 64MP 8MP 2MP dan 2MP megapiksel berserta flash. Tak lupa juga dia ada fingerprint sensor dekat bahagian belakang dan juga rekaan kaca di bahagian belakang. Dekat bahagian depan kita ada screen sebesar 6.53 inci bagi saya memang sangat besar. Kemudian kita ada kamera 20 megapiksel dan juga earpiece dekat bahagian depan. Tak lupa juga dia ada LED notification dekat bahagian kameranya. Okey, peranti ni kalau nak tengok dia tak terlalu berat, dia tak terlalu nipis dan bagi saya memang sedap dipegang dan sedap bila anda main game. Dan tak lupa juga dekat bahagian depan dan juga belakang belakang ni dia dilindungi dengan Corning Gorilla Glass 5 mana bagi saya peranti ni tahan lasak. Ok dari segi prestasi semuanya smooth, multitasking pun smooth. Ini antara peranti MediaTek yang terbaik lah yang pernah saya guna setakat ni. Multitasking tak ada masalah penggunaan biasa dia bagi saya tak panas. Ok je. Tak ada problem dan untuk matahari anda yang saya guna ni yang saya test ni ialah 4GB RAM 64GB memory. Ok untuk gaming ni ada benda yang best dan ada benda yang tak best dekat Redmi Note 8 Pro. Jadi saya cakap yang best dululah apa yang tak best ni kan. Okey, apa yang best sentar Redmi Note 8 Pro ni ialah bila anda main game, anda boleh main game dengan grafik yang tinggi dan smooth. Itu bagi saya setakat ni saya main game kebanyakannya smooth dan kalau ada frame drop frame drop dia tak terlalu kritikal lah roy kata. Jadi apa benda yang tak best dekat peranti ni? Okey, salah satu masalah dekat peranti ni ialah dia masih lagi chipset yang baru. Okey, bila dia gunakan chipset baru, dia tak boleh ada setting yang maksimum. Contohnya macam ML. Okey, ML dekat sini anda tak boleh guna HDR setting yang mana bagi saya agak tak best lah tapi sesuatu yang saya pelik lah kebanyakan peranti dari Redmi yang saya review semuanya tak boleh jalankan HDR setting dekat Mobile Legend. sebab apa saya tak tahu adakah sebab pada Redmi ataupun sebab daripada chipset tu sendiri tak lupa juga macam game COD Mobile saya pun tak dapat grafik yang tinggi kalau saya guna Redmi 5 Pro tu saya dapat grafik yang paling tinggi very high tapi kat sini dia macam very high dan juga frame rate dia high saja tak ada maksimum dan satu lagi masalah ialah kepanasan yang ada sewaktu anda main game. Jadi jangan lupa untuk menonton video review gaming saya untuk Redmi Note 8 Pro yang mana saya dah cuba 8 jenis game dan anda akan tengok suhu yang mana saya menggunakan termometer digital ni. Ok, dari segi bateri, dia ada bateri 4500mAh yang mana bagi saya dia agak besar. Untuk kegunaan sehari, kegunaan biasa, saya rasa lebih pada sehari pun boleh tahan sebenarnya 4000mAh kan. Ok, untuk Redmi Note 8 Pro ni saya dah test 3 jenis game untuk bateri test yang mana saya main ML 10% dalam masa sejam untuk PUBG penurunan 18% dalam masa sejam Dan untuk Call of Duty Mobile 12% dalam masa sejam Mungkin anda terfikir kenapa MS Pro dan COD dalam 12% Tapi PUBG 18% Banyak tu Ok sebenarnya untuk ML dan COD Mobile dia, dia tak ada grafik yang tinggi tau Sebab tu dia punya penurunan bateri tu tak berapa sangat Untuk PUBG Mobile dia ada grafik ekstrim Yang mana bagi saya memang sangat bagus Tapi itulah dia punya bateri drain tu 18% dan bagi saya itu agak stable lagi lah boleh bincang lagi lah Redmi Note 8 Pro menyokong pengecasan pantas 18W dan masa mengecasnya ialah sekitar 2 jam 40 minit dan anda tak perlu risau nak beli adapter 18W sebab dia dibekalkan di dalam kotak itu sendiri ok dia ada 4 kamera dekat bagian belakang kamera utama dia ialah 64MP kemudian kita ada 8MP untuk ultra wide kemudian kita ada 2MP dan juga 2MP lagi untuk macro camera dan untuk pengetahuan anda dia menggunakan sensor dari Samsung ok dari segi tangkapan gambar gambar Kalau anda tangkap gambar waktu cahaya Atau waktu siang Dia memang cantik Memang cun habis Saya agak terkejut juga Dengan kualiti gambarnya Yang mana saya dah guna 64MP Dan 64MP dia bagi saya mengagumkan Dan untuk waktu siang Anda tak perlu kompromi lah Dia punya kamera tu memang cun habis Cumanya dekat waktu malam Dia lain sikit Ok dekat waktu malam Bila cahaya terlalu terang Ataupun dekat bawah lampu Dia punya gambar tu Agak bersinar tau Agak tak cantik Jadi anda perlukan kawasan yang dia punya lampu tak terlalu terang jadi gambar dia akan cantik lah dan dia ada night mode dan satu lagi kelemahan untuk kamera waktu malam ialah bila di kawasan tersebut tak banyak cahaya dia akan menghasilkan terlalu banyak noise bagi saya gambar yang ada noise waktu malam ni memang tak berapa cantik lah tapi apa yang dihasilkan guna night mode kalau ada cahaya yang cukup bagi saya memang cantik tapi saya tak boleh cakap yang terbaik lah sebab ada lagi peranti terbaik yang boleh lawan dengan Redmi Note 8 Pro ni untuk gambar malamnya portrait mode ataupun bokeh bokeh okay, effect dia sangat menarik yang mana bahagian blur dia memang sharp bagi saya memang terbaik lah untuk Redmi Note 8 Pro ni untuk macro kamera bagi saya uh, so so saja dia lebih kurang dengan Redmi Note 8 tak jauh beza sangat pun untuk kamera depan anda perlu tangkap gambar dulu baru nampak cantik ok sebabnya ialah kalau anda tengok gambar preview sebab tu anda sebelum tangkap tu memang anda akan nampak eh tak cantiknya sebab dia ada noise dia ada segalanya yang nampak macam buruk tapi bila nak tangkap gambar waktu dia proses tu dan dia punya hasil tu bagi saya memang cantik sebab dia ada kamera 20 megapiksel. Untuk rakaman video dia ada EIS dan dia boleh rakam sekitar 4K tapi saya tak suggest lah untuk 4K. 1080p pun dah better untuk Redmi Note 8 Pro ni. Dari segi keselamatan dia ada fingerprint sensor dekat bahagian sini dan dia ada face unlock tapi dia punya face unlock tu kurang berguna di waktu malam sebabnya dia susah nak detect sikit. Untuk fingerprint sensor bagi saya agak pantas tapi tak terlalu lalu pantas lagi nak dibandingkan dengan peranti Realme dan dekat bahagian sini dia menyokong NFC yang mana anda boleh gunakan peranti ini untuk Google Pay dan sebagainya jadi apa pendapat anda tentang Redmi Note 8 Pro ni saya rasa anda perlu tunggu video gaming untuk Redmi Note 8 Pro ni dan anda boleh tentukan sama ada anda nak beli ataupun tidak bagi saya lah untuk gaming saya rasa ok cuma dia punya tahap kepanasan tu tak boleh dikawal yang mana bagi saya memang panas tak boleh nak tipu tapi itulah yang best je je lah dia punya grafik tu Move. itu yang antara pro dan juga cons dekat peranti ni jadi untuk gaming tu kita macam jadi 50-50 nak beli ataupun tidak jadi apa pendapat anda tentang Redmi Note 8 Pro adakah anda dah guna dan nyatakan pendapat anda dekat ruangan komen di bawah jangan lupa like, subscribe dan juga share terima kasih jumpa lagi